Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hezri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Kejutan besar berlaku di Dun Selama apabila abang kepada calon BN yang bertanding di Dun itu, Datuk Muhammad Daud Muhammad Yusof, mengambil keputusan menyertai PAS. Nur Ghani Muhammad Yusof, 57, menyerahkan borang keahliannya kepada calon PAS Dun Selama Muhammad Akmal Kamarudin serta calon PAS Parlimen Larut Datuk Fauzi Syari dalam satu majlis di Sungai Bayur Selama. Beliau melakukan simbolik menggulung bendera UMNO dan BN di hadapan kira-kira 1,000 hadirin sebelum menyerahkan borang keahlian. Nur Ghani berkata, beliau mengambil keputusan itu kerana yakin dengan perjuangan yang dibawa oleh PAS. Katanya, beliau telah memikirkan perkara itu agak lama sebelum mengambil keputusan itu, ditambah lagi adiknya adalah calon BN di situ. Mengulas lanjut, beliau menegaskan akan membantu sedaya upaya centera berkempen bagi menarik masyarakat demi merealisasikan kemenangan sulung PAS di situ. Langkah Datuk Najib Tun Razak mencalonkan 5 orang pegawai terdekatnya bertanding dalam PRU 13 ini memberi petanda bahawa pengurusi BN itu tidak yakin partinya akan kekal memerintah negara selepas ini. Naib Presiden PAS Datuk Mahfuz Omar berkata, Najib memberi laluan kepada 5 pegawai di pejabatnya itu supaya mereka membawa haluan masing-masing selepas ini. Mahfuz membayangkan Najib mengambil langkah awal ini kerana kelima-lima pegawainya mungkin tidak ada tempat di pejabatnya selepas ini. Dalam PRU kali ini, Najib mencalonkan 4 setiausaha politiknya iaitu Datuk Muhammad Fatmi Saleh di Parlimen Kota Baru, Datuk Syahlan Ismail, Pokok Sena, Datuk Muhammad Sufian Awang, Kuantan dan Datuk Muhammad Syafie Abdullah Wangsa Maju. Manakala seorang lagi pegawai tugas-tugas khas di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Lat Syahriman yang bertanding di kerusi Dun Kubang Rotan Kedah. Dalam pada itu, pencalonan kesemua mereka juga didakwa turut menimbulkan kekecohan dalam UMNO. Ini kerana kerusi-kerusi tersebut secara tradisinya untuk pemimpin UMNO tempatan. Tetapi mereka terpaksa beralah untuk calon pilihan Najib tersebut. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.